Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahim. Terima kasih kepada juru acara majlis ini Seboy yang berusaha, Tuan Pengarah College Vocational Tawau, Tuan Haji Sulaiman. Belum haji, InsyaAllah. Amin amin ya. Mudah-mudahan memberikan rezeki untuk menunaikan haji, InsyaAllah. Yang dihormati barisan pensyarah-pensyarah College Vocational, saya tidak dapat sebutkan namanya, ya. Begitu juga dengan staf College Vocational, tidak mengurangkan sedikit pun rasa hormat saya kepada tuan-tuan, ya. Seterusnya kepada pelajar-pelajar, kalau melebihi umur berapa tahun ya? Sampai tingkatan 5 disebut sebagai murid, ya. Lebih daripada itu disebut sebagai pelajar, ya. Marilah sama-sama kita memanjatkan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita masih lagi diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala peluang untuk kita hidup di atas muka bumi Allah ini. Seperti mana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak aku jadikan jin dan manusia ini untuk beribadat. Beribadat ini maksudnya melakukan sesuatu kebaikan. Semua kebaikan itu adalah ibadah. Dan setiap apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, yang kita lakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi kita buat juga, itu dinamakan maksiat. Ya, jadi tujuan kita ini bukan untuk buat maksiat, buat baik. Jadi terlebih dahulu saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada pihak College Vocational. Saya tidak tahu siapa yang jemput saya itu. Saya pun tidak tanya siapa nama ustazah yang jemput saya itu. Okay. Saya minta maaf. Saya pun tidak tanya ustazah siapa namanya. Ya, terima kasih. Dan saya amat berbanggalah, ya. Saya bukanlah terbaik ni. Cuma perkongsian saya ini santai-santai saja. Ya. Okay. Saya difahamkan ada di kalangan pelajar ni yang masih lagi ikhra'. Adakah masih ikhra' ni ataupun tidak mau mengaku? Malu kan? Tak apalah. Sifat. Jadi kita tidak boleh ambil aras yang terlalu tinggi dalam kita punya bengkel ni. Ya, kita santai-santai saja. Tapi bahan tu ada di sini lagi. Sedut macam mana ya? Sekejap ya, boleh ya? Ada nombor? Baik, seperti yang sedia maklum lah, ya. Setiap daripada kita ini wajib menunaikan solat, sebab ia termasuk dalam
rukun Islam. Ya, syarat untuk kita menjadi Islam ni salah satunya ialah menunaikan solat. Ya, di dalam Al-Quran pula ada 114 surah, dan kesemua surah-surah itu sunat untuk kita baca hukum dia. Tetapi ada satu surah yang wajib kita baca, ya, dalam solat. Yang lain semua sunat kecuali surah Al-Fatihah. Baik, sebab itu kita perlu perbaiki surah Al-Fatihah kita ini. Sebab surah Al-Fatihah ini kalau kita baca salah dalam solat, dia akan menjejaskan kualiti ibadah kita, dan boleh jadi bacaan kita itu terbatal ataupun tidak sah, sebab rukunnya itu tidak sempurna. Saya rasa semua murid sudah paham, ya, sebab kita ada seorang ustaz yang berpengalaman di situ, ya. Dinamakan tahsin. Tahsin itu diambil daripada perkataan bahasa Arab Hasan. Nama saya pun kebetulan Hasanuddin. Nah, Hasan itu maksudnya elok. Tahsin itu maksudnya memperelokkan bacaan kita di dalam surah Al-Fatihah. Saya ambil bahan ini daripada abang saya. Abang saya ini adalah guru saya juga. Ya, saya sengaja tidak ubah. Ya, untuk bagi penghormatan kepada abang saya. Abang saya ini dia mahir taranum, saya tidak mahir taranum. Ya, sama-sama juri di peringkat negeri dan juga kebangsaan. Dia juri bahagian taranum, bahagian tilawah, saya juri bahagian hafazan. Ya, jadi kalau tuan-tuan mau talaki, boleh nak bertalaki. Ya, sama ada dengan saya atau dengan Ustaz Muhammad Ishaq. Ya, bahan yang saya ada tu 157 kesalahan. Dia kata panjang tu, dia kata ambil yang singkat-singkat. Jadi dia bagi bahan ini untuk kita kongsi bersama, ya. Baik, kita santai-santai saja dulu, ya. Okey. Ada pertanyaan? Okey. Baik, untuk mempelajari bahasa Arab ini kita perlu mengetahui setiap huruf itu, tentang makhraj huruf itu kita perlu tahu. Sebab dalam bahasa Arab ni kita tersilap makhraj huruf, dia punya maksud tu akan lari. Sebab itu tidak sah sembahyang ni bila kita baca surah Al-Fatihah, maksudnya tidak sama ataupun lari. Saya bagi contoh lah yang paling jelas, ya. Kalau kita sebut alhamdu, dia kan alhamdu. Apa maksud alhamdu? Segala puji bagi Allah. Kita tersilap alhamdu, bertukar huruf daripada huruf ha, daripada huruf ha kita tukar kepada huruf ha. Apa maksud alhamdu? Kehancuran. Itu. Kita sepatutnya sebut segala puji bagi Allah, kita sebut alhamdu, kehancuran untuk Allah. Sahkah sembahyang kita? Confirm lah tidak sah, batal sembahyang kita. Ya, sebab itu kalau di tempat awam itu, kalau sembahyang zuhur, okey lagi lah, sebab saya tidak dengar bacaannya. Tapi kalau di airport contohnya ada surau, masuk maghrib, saya tidak segan silu untuk maju ke depan, sebab takut nanti yang imam baca tu nanti tidak betul. Baik, kita boleh ikut, tapi bila bacaan imam itu salah, kita terpaksa mufaraqah. Apa maksud mufaraqah? Dari segi pergerakan kita ikut imam itu, tapi dari segi niat kita tu sudah kita keluar daripada imam tu. Sebab apa? Bacaan Fatihahnya teruk sangat, boleh menjejaskan solat kita. Ya, jadi kita niat tu, pergerakan tu sama, tapi niat tu, tapi rugilah kita, tidak dapat 27 kali ganda pahala. Ya, sebaik-baiknya kalau kita mau nanti jadi imam tu, carilah imam yang kita boleh yakini bacaannya baik, ya. Boleh, ya. Kalau sudah baik tu ambil tauliah, boleh jadi imam, ya, tidak dipertikai nanti, insyaallah. Baik, inilah makhraj huruf, dan saya akan kaitkan makhraj ini dengan surah Al-Fatihah yang kita akan baca nanti. Okey. Jadi di sini saya akan jelaskan di sini apakah kesalahan rutin yang kita selalu buat di dalam bacaan surah Al-Fatihah. Contohnya. Next.
Okey. Ini jenis suara dan hukumnya. Ini perlu kita sama-sama ya. Sebab selepas imam baca Fatihah tu kita akan baca Fatihah. Kita set tengok sini ya. Kalau suara kita tu didengar oleh telinga sendiri, itu lebih afdal. Ini surah Al-Fatihah lah ya. Untuk yang makmum ni, ya. Suara surah Al-Fatihah ini perlu kita baca untuk kita dengar. Jangan kita baca dalam hati. Ada yang kita tengok pelajar-pelajar tu kadang-kadang ya. Dia angkat takbir pun senyap saja. Tidak ada suara. Tidak ada suara. Baca Fatihah pun dalam hati bilangnya. Takbir, saya bagi tahu ya, saya ulang balik. Untuk memulakan solatnya, rukun yang pertama, rukun qauli yang pertama adalah takbir, takbiratul ihram. Wajib kita keluarkan suara Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tidak boleh senyap. Siapa yang baca senyap tu langsung nak dengar tu tidak sah sembahyang dia. Sebab rukun qaulinya tidak sempurna. Okey, sebut Allahu Akbar. Boleh? Allahu Akbar. Siapa tidak sebut Allahu Akbar, tidak jelas, yang dalam hati itu tidak sah. Confirm tidak sah. Sebab ibadah ni ada dua di dalam Islam ya. Satu ibadah yang umum, satu lagi ibadah yang khusus. Yang khusus ni dia ada rukun dia ada syarat-syarat dia. Tidak ikut syarat ini tidak sah kita punya ibadah itu. Ya, yang umum tu contohnya kita bersedekah, tak perlulah kita ambil wuduk lagi untuk bersedekah. Ya. Yang biasa-biasa tu yang kita buat, buang sampah atau ibadah, takkan mau ambil wuduk lagi buang sampah. Tidak perlu. Tapi kalau dalam ibadah solat ini dia khusus, dia ada syarat-syarat dia ada rukun-rukun dia. Tidak menepati rukun, tidak sah lah kita punya solat itu. Baik, yang pertama sekali kita takbiratul ihram. Selepas takbiratul ihram itulah kita akan baca Fatihah. Ini untuk kita sendiri ya, sebagai makmum. Okey, pastikan Fatihah yang kita baca tu mesti keluar. Sekurang-kurangnya kita boleh dengar. Siapa baca dalam hati tidak sah. Okey, yang kedua, suara didengar oleh jemaah sebelah kanan dan kiri. Itu harus. Tidak menjejaskan apa-apa. Janganlah buat sangat ya. Okey, yang afdal ni kita ambil ni. Yang ini untuk pengetahuan kita. Yang sebaik-baiknya yang ini. Okey, ini untuk pengetahuan kita. Ini pun untuk pengetahuan kita. Suara didengar oleh lebih daripada 2 orang jemaah. Maksudnya sana dengar, yang sana pun boleh dengar bacaan kita. Makruh. Mengganggu sudah. Mengganggu kekhusyukan orang lain. Suara didengar oleh hampir seluruh jemaah haram. Itu imam sudah itu. Ya. Suara yang tidak didengar walau di telinga sendiri batal. Batal. Maksudnya surah yang kita baca surah Fatihah itu mesti didengar sekurang-kurangnya telinga kita sendiri. Boleh paham ya? Okey. Saya ambil masa. Sampai jam berapa tuh? Jam 9. Okey. Ini masuk untuk lelaki atau semua? Semua. Semua, lelaki perempuan. Ya. Ya. Tapi perempuan jangan ada suara ni. Yang ambil yang afdalnya tu. Ya. Boleh? Ada lagi pertanyaan? Adakah yang baca dalam hati sebelum ni? Tak keluar langsung suaranya. Ada enggak? Jangan buat lagi. Kalau ada pun diam-diam dan kasih tahu orang. Tapi jangan buat lagi dah. Ya. 30 tahun kita sembahyang, ada sembahyang sampai 60 tahun baru tahu. Oh. Okay. Kalau kita tidak tahu tu mungkin diampunkan lagi lah. Ya. Tapi kalau kita sudah tahu, kita buat juga, no excuse. Ya. Baik. Kita ambil yang mudah-mudah lah ya. Okey. Yang pertama sekali dimulakan dengan Bismillah. Kalau kita mazhab Syafi'i ini, Bismillah ini dikira sebagai ayat yang pertama. Okey, tidak sah solat itu tidak dimulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah. Apa itu surah Al-Fatihah? Surah yang diulang-ulang sebanyak 7 kali. Ya.
Sebanyak 7 kali bermula dengan bismillah. Sebab itu bila kita baca bermula dengan bismillah, jangan baca ala kadar saja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillah ya tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bacaan itu dikira bermula daripada bismillah. Bismillah. Ya. Baik, apa kesalahan yang biasa dilakukan dalam ayat yang pertama ini? Okey? Kebiasaannya berlaku kesalahan pada sebutan bismillah ialah dengan membaca dengan bismillah. Bismillah. B, bukannya B. Yang betulnya adalah B. Bismillah. Jangan disingkatkan jadi bismillah. Ya. Yang sengit di dalam bacaan Al-Quran mengikut kita punya bacaannya Hafs dan Asim yang kita selalu baca ni hanya berlaku di dalam satu ayat saja di dalam Al-Quran. Kalau kita tuan-tuan masih ingat Bismillahirrahmanirrahim, di situ satu tempat itu saja. Jangan ini pun kita punya Bismillah, ini pun B juga. Ya, satu tempat tu saja Bismillahirrahmanirrahim. Lain-lain tempat jangan lagi ada miring-miring. Kecuali kalau tuan-tuan belajar di Afrika sana, tuan-tuan akan berjumpa nanti yang tuwatuhe walaili idza saje. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Tapi itu bukan bacaan kita. Ya. Jadi kalau bacaan kita di sini Hafs dan Asim wajib dibaca dengan bismillah, jangan bismillah. Boleh tuan-tuan ya? Ini kesalahan-kesalahan yang selalu dibuat. Okey, boleh? Ada pertanyaan? Kita laju siap ni supaya kalau kita terlalu lama di sini nanti tak cukup masa nanti ya. Kita boleh nanti kita ulang balik lagi lah ya. Okey, itu kebiasaan yang pertama. Yang kedua, kesalahan pada huruf sin yang bertanda mati, sukun, ialah tidak mematikan huruf sin dengan betul sehingga menjadi seperti bacaan qalqalah. Contohnya bismillah. Bismillah. Huruf sin bukan huruf qalqalah. Huruf qalqalah ada 5 saja. Qaf, ta, ba, jim, dal. Tidak termasuk huruf sin. Jadi jangan baca secara qalqalah. Bismillah. Ya. Apalagi kalau gurunya itu orang Bugis. Semuanya berqalqalah. Okey, alifu diasana ya. Saya dibesarkan dalam suasana membaca Al-Quran. Ya, bapak saya guru mengaji. Bangun pagi siap terus buka Quran. Malam sambung lagi. Saya bernasib baiklah. Mungkin tidak senasib dengan murid-murid. Ya, ada yang tidak didedahkan dalam Quran. Ya, saya bernasib baiklah didedahkan Al-Quran ini sejak usia awal lagi. Dan saya mewakili negeri Sabah ni pada umur 11 tahun. Kalau tidak silap saya di negeri Perak. Acara habazan lah, ya. Seusia seawal 11 tahun. Ya, alhamdulillah. Ya. Jadi terus sambung sini lah, ya. Jadi jangan jadi macam huruf qalqalah, huruf sin itu. Boleh? Itu setiap bis saja. Bismillah. Bismillah. Yang mana panjang-panjang 2 harakat itu di dalam Al-Quran, yang 2 harakat itu kita kena baca dengan 2 harakat. Tidak boleh kita baca macam yang selalu budak-budak baca. Bismillahirrahmanirrahim. Sahkah kita punya bacaan itu? Sah, memang sah. Tapi cacat bacaan itu. Semua harakat, ya, yang 2 harakat di dalam Al-Quran ini perlu teliti. Kalau 2 harakat, kena 2 harakat lah. Tidak boleh kita baca sampai 3 harakat. Tidak boleh. Kita cuba-cuba tambahkan 2 harakat jadi 3 harakat. Tidak boleh, tuan-tuan. Kalau mau sempurna bacaan kita tuh, kalau 2 harakat lah, jangan lebih. Seperti perkataan Allah itu 2 harakat saja, tuan-tuan. Nah, murid-muridnya Bismillahirrahmanirrahim, begitu saja. Jangan kita pandai-pandai ubah.
Kasih pergi Bismillahirrahmanirrahim. Ubah. Ya, supaya ibadah kita lebih sempurna. Ada pertanyaan? Ada pertanyaan? Ada? Kalau tidak ada saya yang tanya. Bolehkah kalau Bismillah itu lebih daripada 2 harakat? Boleh nggak tuan? Boleh nggak? Tak boleh. Jangan baca macam budak-budak. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau mau kira-kira lah. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh? Oke, seterusnya. Kesalahan yang berlaku pada kalimat Ar-Rahim ialah mematikan huruf H dengan tidak sengaja sebelum membacanya dengan baris bawah. Saya tunjukkan di sini ya, tuan-tuan. Mata besar tadi. Oh, tidak terbaca. Boleh nampak tuan-tuan? Boleh nampak? Saya sebut Ar-Rahim saja di sini ya. Dia sebut situ Ar-Rahim kan? Asalnya macam ni kan? Ar-Rahim. Tetapi kebanyakan ataupun ada di kalangan kita, bila kita baca, kita matikan huruf H itu. Apabila kita matikan huruf H itu, seolah-olah macam ada huruf tanda sabdu di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Perasan kan? Perasan kan tak perasan? Okey. Jangan ada tambahan pada kalimah di dalam surah Al-Fatihah itu. Jangan ada tambahan. Huruf H ini tidak boleh dimatikan. Kalau kita baca Bismillahirrahmanirrahim, kita akan matikan huruf H. Apa maksud tanda sabdu ni? Tanda sabdu ni maksudnya ada 2 huruf di situ. Saya tulis di bawah. Dia sama yang bunyinya ni, Rahim, betul tak? Rahim, Bismillahirrahmanirrahim. Jangan ada macam tu. Seolah-olah kita matikan huruf H itu. Padahal di dalam tulisan yang sebenarnya tidak ada tanda mati di sini ataupun tidak ada tanda sabdu di sini. Dia seolah-olah kita akan baca macam begini. Dia macam ada 2 huruf H di situ. Dia akan jadi macam begini. Bismillahirrahmanirrahim. Dia akan jadi macam begitu. Seolah-olah macam begitu. Kalau kita baca begitu salah, tolong betulkan. Bangun. Jangan ada yang tidur ya. Jangan ada yang tidur. Kita takut nanti kita punya bacaan Fatihah tidak betul, solat kita tidak sah. Solat tidak sah. Boleh? Okey. Yang seterusnya yang tidak ada ditulis dalam sini adalah huruf H yang kita sebut itu. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi yang ada baca doa tadi itu, siapa baca doa tadi? Saya perhati dia punya huruf H itu. Bismillahirrahmanirrahim. Betul lah tu. Jangan takut ya. Saya ni kalau menilai bacaan orang tu bermula daripada Bismillah. Kalau sudah Bismillah yang tu salah tu, Allah Akbar. Janganlah salah lagi di belakangnya itu. Huruf H tu. H ni, baik. Siapa boleh dapat jawab ni? Saya bagi hadiah nanti. Tapi bukan di sini lah. Nanti saya akan bagilah. Saya akan bagi 5 hadiah. Kalau nasi satu hadiah tu RM10 lah saya bagi. Tapi saya tidak bawa duit itu. Nanti saya minta tolonglah pensyarah ambil nama tu ya. Okey, huruf H, makhraj huruf H tu di mana? Sebab saya dibuka dan coba tengok tadi ni. Nanti lanjut dulu. Nanti dijawablah. Huruf H tu keluar daripada mana tuan-tuan? Murid. Huruf H keluar daripada mana? Dari mana? Pensyarah pun boleh jawab. Boleh. Kecuali ustazah lah, jangan. Ustaz jangan. Huruf H keluar daripada mana?
Daripada kerongkong. Secara spesifik lagi, kerongkong itu di mana? Ayolah, tahulah di sini. Baik, kerongkong tuh saya bagi di kerongkong tuh 3 bahagian dia. Paling bawah, tengah-tengah, di atas sekali. Salah sudah. Bawah pun salah juga. Tengah-tengah. Okey. Saya ada satu tips lah untuk kita mengetahui di mana sebenarnya keluar huruf itu. Caranya adalah kita mematikan huruf itu. Contohnya huruf H, untuk huruf H saja kita matikan dia. Kita letakkanlah apa-apa huruf di depan, kita matikan dia. Contoh kita mesti tekan sini, tekan ini. Coba tengok yang pertama tadi. Ini contoh. Ini huruf H nih. Ini tengah-tengah nih. Ini wajib kita tahu itu ada sebab huruf H termasuk dalam surah Al-Fatihah. Jadi huruf H itu wajib kita kuasai. Seperti yang saya sebut tadi, salah sebut huruf H ni dia bertukar jadi huruf H. Kalau kita tidak jaga huruf H ni, sepatutnya huruf H dia akan bertukar menjadi huruf H. Kalau bertukar menjadi huruf H, tidak sah kita punya bacaan Fatihah tu tuan-tuan. Tidak sah. Okey? Sebab maksudnya pun sudah lari sudah tuan-tuan. Ya. Jadi caranya untuk mendapatkan makhraj itu di tengah-tengah, kita punya rongga ni, apa namanya ni? Tenggorok kita ni, kita sempitkan dia. Barulah kita boleh dapat makhraj huruf itu di tengah-tengah. Kalau kita bilang macam ketawa-ketawa tu tidak boleh tuan-tuan. Sebab itu kalau kita baca bismillah tu tak boleh berbisik-bisik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Semua huruf H jadinya. Tidak sah sembahyang orang macam tu. Sudahlah sembahyang di akhir waktu laju-laju pula tu. Bila laju Fatihahnya pun mestilah laju. Bila Fatihah laju, makhraj confirm tidak dijaga tuan-tuan. Allah. Kita ingat solat kita itu sah. Sebenarnya tidak sah. Siapa yang pernah baca begitu melaju itu? Betul. Tidak sah. Ya, tidak sah. Suara macam berbisik-bisik. Kayak gitu. Ya. Saya ada satu yang kita boleh latih tubik untuk kita baca untuk memperelokkan kita punya sebutan H ni saja. Sebab tu saya cakap surah Al-Fatihah ni kalau saya diajar di masjid huruf H saya 1 hari sudah. Bayangkan huruf H ni sampai habis. Lebih daripada 2 bulan ataupun 3 bulan baru selesai surah Al-Fatihah tu di satu masjid. Satu masjid 3 bulan mau diselesaikan dalam 3 jam. Memang tak sempat tuan ya. Mungkin ada fasa yang kedua nanti. Ya. Okey, untuk latihan untuk huruf H ni, ini sebutan yang pertama sekali adalah Selagi tak betul tu kalau tu perbetulkan lagi tuan-tuan. Sampai mana yang mampu. Kalau tak tuan-tuan ditakdirkan mati malam ni, contohlah kita sudah terlepas tuan-tuan. Aku sudah belajar dapat. Aku sudah belajar tak dapat. Kalau kita mati tuan-tuan besok, kita tidak pernah belajar pas benda ni, kita takut tuan-tuan tak lepas kita nanti. Ya, sebab tu tuan-tuan adik-adik ya, kalau ada majlis ilmu datang pergi masjid. Ya, jangan main game di rumah. Ya. Sebab apa tuan-tuan? Sebab dia melibatkan status kedudukan solat kita tu, ibadah kita tu, sama ada diterima ataupun tidak diterima. Jangan fikir tuan-tuan aku sudah sembahyang solatku sudah diterima. Tidak. Hanya kerana huruf H ni sejak sembahyang kita tidak sah. Sebab tidak betul. Okey? Kalau kita mau lebih
Ada dia punya sebutan. Boleh tak? Boleh nampak tulisan ni? Boleh baca? Ibu lah belum boleh baca. Mana ada barisnya? Boleh baca? Ustazah boleh nampak? Bicara boleh nampak? Ya. Okey. Saya selalu ajar beginilah saja ya. Selalunya beginilah tulisannya ya. Boleh baca nggak saya punya? Ataupun jelek tulisan ini? Okey, untuk kita latih tubi huruf H ni saja kita betulkan dulu. Kalau mau lebih detail lagi kita kasih punya hahan, walihahna, minal muhni, mihahan, walihahan. Baru kita latih Bismillahirrahmanirrahim. Woi, macam cantik sudah baca tu. Syukur alhamdulillah. Huruf H ya, tonton ya. Wajib dibaca dengan huruf H ni. Boleh lagi? Kita ulang lagi balik. Orang belajar 1 bulan, kita takkan 1 hari. Cukuplah 1 hari. Cukup. Kita latih huruf H lagi ni. Tekan di tengah-tengah. Coba tengok tu. Jangan tengok aja. Dah faham Ustaz ni macam mana ini. Sudah tengok ni, saya kasih tunjuk lagi gini. Gitu. Ini namanya talaqi musyafahah. Kadang-kadang dia lebih tepat lagi bila huruf itu kita matikan. Baru nampak di sini. Sempitkan rongga tenggorok kita tu untuk dapatkan huruf H tu. Lepas tu kita latih lagi sekali, 1, 2 mula. Hahan, walihahna, minal muhni, muhahan, walihahan, alhamdu, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Mumtaz. Tulis untuk ayat yang pertama. Okey, kita pergi kepada ayat yang kedua. Teruskan yang kedua. Okey, yang kedua ni tuan-tuan, masih lagi kita berjumpa dengan huruf H tadi itu. Jadi kita sebut tadi itu alhamdu. Jangan sebut alhamdu. Siapa sebut alhamdu, solatnya tidak sah. Sebab maksudnya sangat buruk dan tidak sesuai untuk Allah. Takkanlah kita mau kehancuran untuk Allah pula. Sepatutnya kita puji Allah. Kita kata kehancuran untukmu ya Allah. Sanggupkah kita cakap macam begitu? Tapi oleh kerana ini adalah bahasa Arab, kita langgar saja. Bila kita sudah tahu tu, ya Allah, ampunkan dosaku ya Allah. Aku tidak pernah tahu ni. Tidak ada yang ajar saya ini. Sebab tu saya berada di sini tuan-tuan, supaya saya tidak dipersoalkan di akhirat nanti. Siapa suruh kau? Kau ada ilmu nak belajar. Saya ada jawaban saya. Saya mengajar di masjid. Mukanya tidak ada di masjid ini. Tidak pernah datang. Itu jawaban saya lah.
Sebab itu bila saya dijemput ke sini, mau menolak pun sudah bengkak lagi mata, sakit lagi, ya Allah, bolehkan ya. Tapi oleh kerana ini satu tanggungjawab, saya datang juga. Mudah-mudahan ya. Selepas ini sekurang-kurangnya bismillah tuan-tuan, betul sudah. Okey, sebelum huruf H tu, dia menggunakan huruf H. Okey, seterusnya ayat yang kedua. Berlaku kesalahan pada bacaan alhamdu. Sudah jelas di sini ya, pertukaran kali. Apabila menyambung bacaan ayat pertama dengan ayat yang kedua dengan baris hamzah wasal dengan baris atas. Apa maksudnya nih tuan-tuan? Apa maksudnya nih yang pertama? Saya tulis di depan. Boleh ya? Okey, saya padam lagi yang di atas. Baik. Siapa yang baca surah Al-Fatihah, dia baca perlahan. Satu-satu dia baca. Atau ada di kalangan kita nih, ataupun sebahagian daripada kita nih, kita sambung semuanya ayat 1 ayat 2. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ada yang baca begitu? Ya. Siapa yang tidak baca begitu, alhamdulillah, dia selamat daripada berlaku kesalahan pada ayat pada yang pertama itu. Tetapi bila ada sesiapa yang baca surah Al-Fatihah itu, dia sambung ayat yang pertama dengan ayat yang kedua itu, kita tengok di sini kesalahan yang dimaksudkan itu ya. Tengok baris. Pertukaran ya. Pencaranya tidak bertukar. Nah, jadi tanggung jawab pencara untuk sampaikan murid-murid sampainya. Okey. Ayat yang pertama diakhiri dengan Ar-Rahim, betul ya? Betul ya? Kalau salah tolong betulkan ya. Ini ayat yang pertama. Terus kepada ayat yang kedua. Okey, yang dimaksudkan dengan kesalahan yang rutin yang kita baca ni, apabila kita baca Al-Quran itu secara laju dengan tempo yang sangat singkat. Jadi kita akan sambung ayat yang pertama pergi ayat yang kedua. Contoh, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Betul? Kesalahan yang lazim dilakukan apabila kita tidak betulkan pada perkataan alhamdu itu, apabila kita sambung, kita akan baca begini, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, padahal kita sambung. Boleh paham tak maksud saya? Murid-murid paham tak paham ni? Kalau tak paham, buat paham je lah. Okey. Bila kita sambung, dia bukan lagi kita sebut sebagai alhamdu. Kita akan baca dia Bismillahirrahmanirrahim. Milhamdu. Boleh paham ya? Kalau kita sambung Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, padahal sambung bukan berhenti. Salah tu tuan-tuan. Okey. Dari segi adabnya salah, tapi dari segi maksudnya itu tidak salah. Tapi kita mau surah Al-Fatihah yang kita baca dalam sembahyang ini betul-betul sempurna. Barulah solat kita itu dianggap sempurna. Okey, kalau kita sembahyang nanti, kita berjumpa dengan Allah nanti, kita minta kita punya balasan nanti orang dapat 10 pahala, kita dapat 1 saja. Syukurlah masih ada dapat. Tapi siapa yang baca tadi alhamdulillah tadi memang tak dapat lah. Okey, adab itu kita kena jaga. Yang itu yang maksudnya tadi itu. Jadi kalau kita berhenti betul-betul. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Berhenti betul-betul. Okey, kalau sudah bilang main basikal kita. Ini mau cepat selesai nih. Sudah.
Dia putus. Sejak sembahyang dulu. Situlah salahnya. Sudah. Ya, sembahyang tidak sah. Lepas tu naik basikal, nauzubillah, naik basikal aksiden pula. Ya, boleh faham ya? Okey. Bila berhenti betul-betul, kita akan mulakan dengan baris atas. Kita akan mulakan dengan baris atas. Kalau kita mulakan dengan ayat yang pertama tadi, Alhamdulillah. Tetapi kalau kita sambung daripada ayat yang kedua tadi itu, dimulakan dengan baris bawah. Ar-Rahimil Hamdu. Bismillahirrahmanirrahimil Hamdu. Kalau kita mau sambung dengan ayat yang kedua. Ada pertanyaan? Kira-kira daripada pensyarah kah? Daripada murid kah? Kalau ada mau tanya-tanya. Boleh tuan-tuan? Boleh? Okey. Nah, lepas ni saya minta belajar baca Al-Fatihah. Boleh pakai? Boleh. Siapa yang berani saya bagi RM10. Ya. Baik. Tolong ambil nama saya nanti ya, tuan-tuan. Sebenarnya ada saya bawa tuan tinggal di atas meja. Okey. Yang kedua, berlaku kesalahan dengan tidak mematikan huruf lam Alhamdulillah dengan sempurna menjadi bacaan qalqalah Alhamdulillah. Begitu. Itu maksudnya tu. Sepatutnya dia mati tu tidak ada qalqalah. Kita matikan dengan ada qalqalah. Saya selalu jumpa begitu. Bila ada lam mati siap, Alhamdulillah semua. Bila juga alhamdulillah, tengoklah tuan-tuan. Selepasnya tu semua ala semuanya. Asal ada lam siap mati, ada dan le-nya di belakang tu. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin. Sebab ala lah, ya. Contohnya. Al-alamin ada alamin jadinya. Boleh? Jadi jangan ada qalqalah pada huruf lam yang mati itu. Boleh kan? Sebut dengan alhamdulillah. Kalau sebut itu ada huruf L saja. L, jangan ada huruf I di belakangnya. Boleh tuan ya? Jangan alhamdulillah. Alhamdulillah. Boleh? Okey, seterusnya membaca huruf ain pada kalimah alamin. Kita ulang di sini balik huruf ain. Huruf ain di mana tuan-tuan makhraj hurufnya? Huruf ain. Di mana? Ada orang bilang Ustaz di hidung. Kalau saya cakap sebut keluarnya tidak ada huruf ain ini tidak ada kaitan dengan hidung. Ada yang sebut ain itu bersengau-sengau. Sebenarnya huruf ain bukan daripada hidung. Huruf ain itu keluarnya daripada kerongkong nih, tengah-tengah. Sama juga dengan huruf H tadi itu. Cuma huruf H itu keluar angin. Kalau A itu tidak keluar angin. Kalau saya bagi contoh huruf H. Sama tempat keluarnya kabarnya. Oke teman-teman, coba tengok sini ya. Sama tempat keluarnya nih. Baik, untuk huruf H kita akan lepaskan dengan ada sedikit nafas itu, terkeluar nafas. Kalau huruf Ain dia di tengah-tengah juga sini. Tetapi nafas kita tersekat terus. Terus. Saya punya gambar biru. Coba tengok gambar tadi itu.
Baik, coba tengok huruf ain itu sama juga, sama tempat dengan huruf ha tu. Huruf ain. A. Coba tengok tuan-tuan ya. A. Coba sebut ini. A. Ini A. A. Coba tutup hidung. Sebut. Boleh? Kalau kita boleh sebut tu, maksudnya betul lah sebutan tu. Coba tuan-tuan ya, ada satu huruf yang keluar daripada hidung. Kalau kita bunyikan ya, kalau kita tutup hidung memang tidak boleh sebut. Contohnya huruf nun. Nun mati. Coba sebut an. Coba tutup hidung. Boleh? Maksudnya huruf. Kalau tutup hidung masih boleh juga sebutan huruf nun tuan-tuan tu salah. Ya. Coba sebut an. Tutup hidung. Keluar tak keluar? Sebab kita tutup lorong dia keluar. Confirm lah tak keluar. Okey. Ada yang terkeliru huruf ain itu. Jadi kalau kita mau sebut huruf ain itu, kita kena buat macam begini juga nih. Kita ngelatih tubi macam begini itu. Jadi bagi saya masa tulis dulu ya tuan. Nanti tuan-tuan membaca. Ini antara yang wajib kita kuasai huruf ain. Kita buat sama macam begini. Okey. Farizal bicara, boleh ikut sekali ya. Pastikan huruf ain kita itu tepat bunyinya daripada sini tuan-tuan ya. Jangan kasih sengau-sengau. Kecuali dia ada huruf tanwin itu, memang kalau ada tanwin itu maksudnya ada nun mati. Tapi bila sebut huruf a itu tekan di sini Okey, kita mula an wali'a'na minal mu'ni mu'a'an wali'a'an. Tekan di sini huruf a. Okey, lagi sekali a'an wali'a'na minal mu'ni mu'a'an wali'a'an Rabbil alamin. Jangan sebut Rabbil alamin. Kalau sebut Rabbil alamin itu huruf bertukar jadi huruf hamzah. Betul ke salah bacaan Fatihah kita? Salah. Sah ke sembahyang kita kalau salah? Tidak sah. Siapa yang salah? Diri sendiri nak mau belajar. Ya. Jangan sampai bawa ke tua. Nanti tua nanti mau ajar anak pun salah juga. Caranya macam mana? Kalau tua nanti tak boleh juga membaca. Hantarlah anak-anak tu pergi jumpa ustazah. Jangan jumpa ustazah yang sembarangan. Cari ustazah ataupun guru mengaji yang bagus bacaannya. Kan? Kita ni kalau tuition cari tuition yang mana paling bagusnya di tahun ini. Biar 50, biar 100 satu subjek kita sanggup sebab berkualiti. Tapi bab pengaji hantar siap sebelah rumah. Yang penting bawa dia baca. Padahal gurunya yang khatam. Dia khatam 5 kali. Bila baca Fatihah pun tak betul. Itu masalah tu. Ya, sebab apa? Tidak tekankan huruf-huruf yang macam ini. Yang susah-susah macam ini.
Huruf H tadi sudah lepas tadi itu yang pertama tadi itu. Yang kedua huruf Ain. A. Boleh? Ulang lagi sekali. Boleh? Nanti kita terus baca A lagi. 1, 2 mula. A'an. Wali a'na. Minal mu'ni. Mu'a'an. Wali'a'an. Di mana tempatnya keluar? Daripada tenggorok kita ni. Ini. Jadi selagi masih ada tenggorok ya. Nanti dah ada tenggorok nanti ya. Sini ditepuk sini nanti tak boleh sudah membaca. Ada yang ditepuk sini kan? Kalau sakit-sakit teruk sangat tu ditepuk saya sini ni. Macam tak lama lagi tu. Kan? Selagi kita masih sempurna, kita punya ni kita punya mulut kita, gigi kita masih ada, lidah kita masih okey lagi, belajarlah betul-betul makhraj yang ini tadi ni. Satu-satu ni kita kena belajar ni. Ya? Untuk memastikan bahasa Arab yang kita sebut itu tepat dia punya maksudnya. Boleh faham ya? Okey, cuba tengok ayat yang kedua tadi. Kita pastikan bacaan kita itu betul. Okey, ini bacaan yang betul. Kalau ikut makhrajnya tu Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Boleh? 1, 2 mula. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dipakai itu tu. Jangan lagi pakai sebut alamin. Alamin itu tidak sah. Alamin. Yang panjang-panjang nanti di ujung-ujung itu nanti saya ajar macam mana. Ya. Okey, lagi sekali. 1, 2 mula. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kalau baca ramai-ramai ini macam semua betul. Nanti kalau baca satu-satu tu nervous Ustaz. Itulah alasan yang paling kukuh sekali. Sebenarnya saya boleh baca tu Ustaz, tapi kalau sendiri-sendiri itu nervous Pak. Tak boleh. Baik, kita ambil ayat yang pertama dengan ayat yang kedua tadi. Boleh? Satu daripada bismillah. 1, 2 mula. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk ayat kedua. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Baik, bagaimana pula kita sambung ayat yang pertama pergi ayat yang kedua. Dengar betul-betul saya punya bacaannya. Dia tidak sama tadi itu dengan yang ini tadi itu. Sebab kita mau sambung yang ini. Bila kita sambung yang ini, ayat yang kedua, dia bukan lagi berbaris di atas, tetapi huruf yang terakhir pada ayat yang pertama itu adalah huruf mim. Mim itu baris yang di bawah, jadi kita ikut baris yang ke bawah. Boleh ya? Okey, dengar betul-betul bacaan saya, tapi laju sedikitlah sebab napas saya ni lambat sudah. Apa namanya ni, tak panjang sudah. Kalau dulu boleh panjang-panjang, sekarang tak boleh sudah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. 1, 2 mula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah. Macam okey je tu. Hapuskan? Hapuskan? Tapi kalau supaya yang sebenar-benarnya tak hapus itu. Sebab apa? Tempo kita laju. Tempo bacaan kita laju. Tak sama macam yang sekarang ni kita belajar. Yang kita belajar ini namanya bacaan tadwir saja ni, tadwir. Di atas tadwir tu ada lagi laju. Siapa yang pakai baca laju ni? Penghafal Al-Quran. Dia mau siapkan itu kan? Sebab itu kalau Imam Syafi'i ini, kalau hari-hari biasa ni, bulan-bulan biasa ni, satu hari satu kali khatam, tak ada masalah. Takkan kalau dia baca yang macam tadi tu, confirm lah nak khatam. Temponya terlalu laju. Jadi untuk membaca tempo terlalu laju tu perlu mahir ya. Kalau tidak, tunggang terbalik bacaan. Boleh faham ya? Okey. Tidak ada masalah sudah. Ayat yang kedua. Pergi ayat yang ketiga. Yang berapa sudah ini? 8:20 sudah. Sempat kan ya? Okey. Ar-Rahmanirrahim. Ini tidak jadi masalah sangat.
Sebab sama macam ayat yang pertama tadi. Ayat yang pertama tadi masalahnya sama juga macam yang di sini nih. Ya, kita akan baca Ar-Rahmanir Rahim. Betul tak? Baik, coba tengok kesalahan yang lazim pada ayat yang ketiga. Pada ayat ketiga, kesalahan yang berlaku adalah sama seperti dalam ayat yang pertama tadi. Pada ayat keempat surah Al-Fatihah berlaku kesalahan pada bacaan Maliki Yaumiddin. Kita terus kepada ayat yang keempat. Okey, terus coba baca ayat yang keempat. Maliki Yaumiddin. Baik, yang pertama sekali perkataan ma ni tidak boleh lebih daripada 2 harakat ya. Tidak boleh lebih daripada 2 harakat. Contohnya Maliki Yaumiddin dengan tempo yang saya baca tadi itu dia sudah terlebih sudah. Batalkah kita punya sembahyang kalau kita kasih lebih? Tidak batal, cuma tidak sempurna bacaan itu. Nah, tidak sempurna tuh maksudnya kalau orang lain dapat 10, kita dapat 2 saja. Nah, tapi kalau ada orang 10 ringgit, Ustaz tak payahlah saya 10 ringgit, saya 2 ringgit saya dapat. Cukup sudah ini. Kan? Kalau lah duit saya bagi ini 10 ringgit, 10 ringgit. Ustaz saya tak payah 10 ringgit. Saya mau 2 ringgit saja. Ada tak begitu? Ada. Kalau boleh Ustaz saya 20. Oh lebih lagi. Tapi dalam bacaan Al-Quran ini kalau sudah dibagi tahu macam begini, yang ini dapat Maliki Yaumiddin dapat 10 ringgit. Yang saya baca Maliki Yaumiddin dapat 2 ringgit. Biarlah 2 ringgit Ustaz, tak apa-apa. Ya, itu bezanya. Dunia kita terlalu kejar sangat. Akhirat ini kita lupa. Sedangkan kalau di akhirat itu kita akan hidup kekal abadi. Nah, kalau kita masuk dalam surga, kekal abadi dalam keadaan yang tenang berbanding dengan 60 tahun saja. Saya ini umur 51, tinggal 9 tahun lagi ekstra. Nah, kalau dapat lagi ekstra itu alhamdulillah. Boleh paham ya? Maliki Yaumiddin itu ma tu wajib 2 harakat saja. Maliki Yaumiddin. Baik, yang tidak ada di sini saya bagi tahu ini huruf waw mati ini macam mana sebutannya. Saya masa saya umrah dulu, saya pernah bertalaki dengan yang di tiang-tiang tuh. Nah, dia tegur saya yang di sini. Rupanya dia tengok saya punya mulut. Dia tengok saya punya mulut. Nah, mulut saya tak muncung. Kalau waw ni, kalau mati ini kita perlu muncungkan dia. Mau buat macam begini lagi? Okey, waw itu adalah huruf bibir. Huruf bibir. Pada okey. Maaf, saya buat macam ni ya. Macam mana kita mau tahu makhraj huruf waw tu? Kita matikan dia. Saya ingat whiteboardnya tu besar, artinya kecil. Okey. Yang ini jangan padam dulu. Yang ini nanti saya padam. Ini jangan padam. Tak payah padam. Tak payah. Penting ni dua-dua ni. Nanti diulang balik ni. Ataupun sudah dalam kepala sudah. Okey. Kalau au kita punya bibir ni, kalau waw mati tu wajib muncung ya. Wajib muncung begini. Ya. Mesti bukan. Bukan mau mencium orang ya. Bukan lagi signal. Sebenarnya dia tengah melatih huruf waw tu. Ya. Au. Yaw. Mesti kita sebut. Tengok betul-betul. Jangan tengok. Nanti balik nanti tengok orang Arab tu baca nanti macam mana. Janganlah terlalu sekadar adanya, memenuhi syarat saja.
Ya Malik Yaumiddin, Malik Yaumiddin. Tidak ada pun kita Bersungguh-sungguh. Malik Yaumiddin, Malik Yaumiddin. Itu yang dia tegur tuh. Ya Syekh, ya Haji. Gitu. Maliki yaum, maliki yaum. Gitu. Oke, maliki yaumiddin. Muncul sikit, 1, 2 mula. Maliki yaumiddin. Asal ada saja. Sekali lagi, 1, 2 mula. Maliki yaumiddin. Oke. Oke, au. Itulah makhrajnya, tempat dia keluar tuh huruf itu. Boleh tuan-tuan? Nah, tidak ada masalah sudah ya. Oke, ayat yang kelima. Mudah-mudahan sempat lah ya teman-teman. Oke, ini ayat yang kelima. Ini penting teman-teman ya, yang kelima ini. Sebab ini selalu berlaku. Sebab itu tajuknya tadi kesalahan yang lazim. Lazim itu maksudnya kebanyakan orang buat. Jadi jangan termasuk daripada tuan-tuan, daripada kalangan tuan-tuan ini ya. Lazim itu maksudnya selalu dibuat. Oke, jangan dibuat. Oke, berlaku kesalahan pada bacaan tasydid sabdu pada huruf ya. Kesalahan tidak membacanya dengan betul. Contoh, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iya itu maksudnya Tuhan matahari. Iyyaka itu maksudnya Tuhan matahari. Tuhan matahari lah yang aku sembah dan Tuhan matahari lah aku mohon pertolongan. Jahat ke maksudnya itu tuan-tuan? Jahat, syirik sudah kita itu. Kalau kita sengaja, biarlah Tuhan matahari, syirik sudah kita itu. Keluar sudah kita. Asal yang sebenar itu hanya kepadamu ya Allah yang aku sembah, dan kepadamu ya Allah aku memohon pertolongan, bukannya kepada matahari. Boleh tuan-tuan? Nah ini Tuhan orang-orang jahiliyah dulu. Dia tengok matahari itu macam hebat bilangnya, dia sembah matahari. Iya kan? Tekan pada penggunaan huruf iya tu, saya mau tanya huruf iya tu makhrajnya di mana tuan-tuan? Dia kalau ditekan tuh terkeluar tempat makhrajnya yang sebenarnya. Coba macam mana huruf iya tu? Macam mana sebut ya? Sudah aku sebut Pak Ustaz, tapi aku tidak tahu di mana ini. Di mana huruf ya? Makhraj huruf ya di mana? Di mana? Tidak ada jawaban. Cik, coba tengok balik tu yang ada tu, gambar raja tadi itu. Ini dia huruf lidah. Dia terletak di sini. Maksudnya tengah-tengah lidah kita itu kita mesti tekan di langit-langit, di tengah-tengah langit-langit kita tuh. Barulah betul. Selagi kita punya tengah-tengah lidah tuh tidak terangkat, tidak melekat di langit-langit itu, tidak sempurna lagi kita punya tasydid itu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ingat betul sudah salah rupanya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tekan, pastikan makhrajnya tuh di situ. Tengok mana takkan mau menjelir kan? Mana tengah-tengah lidah kamu? Madu dia. Tengah-tengah nih. Tekan di tengah-tengah lagi. Ya, iya. Sabdunya. Oke, baru ada sabdunya. Oke? Boleh kita buat sini. Ya waliyaina tuh kena tuh. Kalau kita sebut dia huruf yang tunggal berbaris tidak seberapa jelas dia punya makhraj huruf ya. Tetapi kalau dia sabdu tadi itu confirm jelas sangat dia punya tempat makhrajnya tuh. Jadi sebut iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lagi sekali boleh.
Sama-sama kita. 1, 2, baca. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lagi sekali, 1, 2, mula. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Macam saya sebut tadi, kalau ramai-ramai pas sudah ini. Oke, dijamin sudah ini. Boleh jadi imam ya, tuan pengarah. Sorong mana ini? Boleh sudah ini. Diyakini sudah ya. Baik, ini huruf ya nih. Tengok huruf ya nih. Angkat tengah-tengah lidah. Kita kadang tengok-tengok ni tak faham. Perlu belajar juga ni. Ustaz, cukup Ustaz. Ada sudah gambar Ustaz share dengan saya tadi. Boleh saya belajar di rumah? Dah ada tuan-tuan. Kalau tak diajar ini, taklah kamu tahu ni apa fungsinya. Ya? Ini lidah ni apa ni, macam kuih apa ni mulanya. Ini tengah-tengah ni. Mesti kena, ini langit-langit tengah-tengah ni. Iya. Jangan terlalu lama. Ada orang tekan terlalu lama. Iya. Itu pun salah juga. Mana ada harokatnya di situ? Tak ada. Mana ada 2 harokat? Iyyaka na'budu wa itu tak boleh. Sekadar tekan saja. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Boleh? Semua boleh. Syukur. Sampai. Okey, tengok. Baik, kesalahan yang kedua menukar huruf ain tadi itu. Pada kalimah nasta'in kepada huruf alif nasta'in. Ini kan saya sebutkan. Betul tak? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasta'in. Cuba tengok huruf hamzah ke huruf ain? Sebut huruf ain. Biar kita iqra, janji surah Al-Fatihah kita boleh baca. Biarlah ada iqra di sini kan? Ada iqra kan, masih iqra kan? Iqra tak apalah, abaikan tu huruf iqra tu. Dunia saja betul. Tapi dunia akhirat tadi kan? Bukan dunia ni, dunia akhirat ini. Okey? Satu huruf yang kamu baca tu dengan tepat, Allah bagi gandakan pahala 10 kali. Maksudnya kau baca huruf itu betul, RM1 kau baca, Allah bayar kau balik RM10. Ada tu dia punya hadis tu. La aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Aku tidak katakan alif lam tu satu perkataan saja, tapi ada 3 di sini dalamnya. 1 alif, 2 lam, 1 mim. 1 kamu baca, aku akan bagi kamu 10 kali kebaikan. Hadis ya. Jadi jangan ragu-ragu. Tapi mesti tepat bacaan. Kalau kita baca nasta'in, tak ada RM10 itu, tak ada. RM0 kamu baca. Ya, nasta'in. Coba sebut. Nasta'in. Adakah satu orang mau coba? Dia boleh coba. Tak payah berdiri, sebut saja. Macam Khori ini. Khori ke kari? Coba deh. Ini siapa sebut deh? Bukan yang panjang. Nas. Adik yang bomba nih. Bomba. Abang bomba nih. Badan pun tangkap ini. Nasta'in. Coba sebut. Dia sendiri. Coba deh, sekali deh. Nasta'in jadi. Boleh sudah itu. Oke, yang penting jangan bertukar jadi huruf hamzah. Nasta'in mesti tepat nasta'in. Boleh? Oke, kita baca dulu. Nih. Oke, kita baca. 1, 2, baca. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siapa mau coba? Nampak? Kita kasih habis dulu. Okey, ayat yang ke-6. Sorry. Okey.
Yang ketiga, kesalahan membaca huruf ta pada kalimat nasta'in itu dengan huruf tebal. Contoh, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pernah dengar? Kalau tuan-tuan sudah belajar begini, wajib tuan-tuan pergi tegur. Baik pakcik, salah betul pakcik. Pakcik pun tanya, kau tu siapa? Ustaz pun bukan bilangnya. Tapi saya belajar dulu. Gini, bukan nasta'in baca. Lepas tu dia lagi jadi imam, matai. Betul nggak? Sah kata punya sembahyang kalau dia baca nasta'in? Batal. Sebab dia jadi tegak huruf to. Yang panjang tadi itu dia baca maliki yaumiddin. Sah tak sembahyang? Masih sah lagi. Sebab kadarnya sih itu yang tidak tepat. Cuma tidak sempurna lah. Contohnya kalau ada pincang ini jalan gitu, cacat dia. Bacaan tu cacat. Baik, kan ini confirm salah terus ya. Nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau saya ada di belakang tu, saya mau faraqah terus lah. Keluar terus dari jemaah tu. Ya, sebab memang salah pun. Maksudnya pun salah. Maksudnya pun jauh masuk parit ya. Okey? Jadi jangan tukar huruf ta, biarkan dia ada ta-nya itu. Jangan tukar huruf ta. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saya macam nampak ada qori di sini. Qori ya? Yang belakang. Macam ada qori di sini. Ya. Tanggung jawab itu sangat berat. Contohnya lah saya kan, takkanlah saya mau tegur semuanya macam Cik Boy hebat bilangnya. Mau tegur aku, ya, mau tegur tuh masalahnya susah, tapi tanggung jawab itu. Ya, setiap daripada kita ini wajib baca Al-Fatihah ini dengan betul. Kalau ada yang salah, kita boleh baca dengan betul. Kita dengar orang salah, wajib untuk kita tegur. Kalau tidak, kita menanggung, tuan-tuan. Kita akan menanggung. Kau bilangnya nanti di hari akhirat, dia tidak tanya, dia tidak cari kita. Di hari akhirat dia akan cari kita. Sebab apa? Sebab dia pun mau lepas daripada dimasukkan dalam api neraka. Dia akan cari kita. Woi kau ni Ustaz, kau tahu kan aku salah, kenapa kau nak tegur? Tapi cara yang terbaik adalah buat di masjid. Siapa suruh kau tak datang? Itu sih caranya. Mau tegur satu-satu tak boleh. Platformnya adalah di masjid. Siapa suruh kau datang masjid? Itu siapa saya aku ada. Begitu contoh dah. Oke, terus ada masalah? Ihdinas siratal mustaqim. Antara huruf yang paling mengelirukan adalah yang ini lagi. Itu. Ini yang paling mengelirukan lah. Ya, antara yang mengelirukan. Baik, pada ayat yang ke-6 melakukan kesalahan ketika membaca huruf sad kepada huruf sin dalam kalimah sirata. Sepatutnya dibaca dengan huruf sad. Coba tengok yang kena buat yang macam begini. Baik, coba tengok yang gambar tadi itu, Dek. Yang ini ya, Dek. Tengok tuan-tuan. Mana huruf sin? Saya tunjuk sini ya, sin. Saya beritahu dengan tuan-tuannya, sin ini adalah huruf yang keluar daripada hujung lidah. Di mana hujung lidah kita? Di bawah gigi kacip di bawah tu. Tengok ni. Kau tengok tuan-tuan ya, tengok tuan-tuan. Dia punya kedudukan sin dengan sad ini sama saja tuan-tuan. Dua-dua di belakang gigi bawah tu. Kita kasih mendasar kita punya hujung lidah tu di bawah, di belakang gigi kacip yang di bawah tu. Begini. Kalau ini gigi kacip kan, ya, sin. Kalau mau tepat lagi as. Sebut as. Yang inilah, bukan yang ini. As.
Di mana kita punya lidah? Oh betul Pak Ustaz, di situ tuh. Tadi tak tahu di mana. Sebut badai as. Di mana kedudukannya? Oh iya, lupa. Ini as. Coba sebut as. Bezanya dengan yang huruf shad ini, pangkal lidah kita itu kena angkat sedikit. As. Jangan kamu punya bibir yang berubah. Boleh kau sebut as? Boleh sebut as? As. Bibir tak ada kaitan. Bibir tidak ada kaitan. Ini adalah huruf daripada lidah. Lidah yang main peranan. Jangan libatkan. Ini bukan hal aku bilang bibir tuh. Kenapa kau libatkan aku? Bukan aku punya kerja nih. Ini adalah kerja lidah. Tekan di bawah. Nanti tuan-tuan dengar bacaan saya. Adakah saya menggunakan huruf sin ataupun saya menggunakan huruf shad? Dengar betul-betul tuan-tuan. Ini perlukan pendengaran yang tajam. Siapa yang suka yang bising-bising itu peka sudah dia tu. Terutama yang bagian teng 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 lama-lama peka dia. Harap-harap tak ada yang peka di sini. Ya. Okey, dengar betul-betul ya. Tegar dengan dia. Jadi dia yang okey. Dengar. Tapi masalah ada. Okey, dengar saya betul ya. Bacaan yang pertama. Ihdinas siratal mustaqim. Okey. Okey, dengar betul ya. Tolong bezakan sama ada saya menggunakan huruf sin ataupun huruf shad. Bacaan yang pertama, ihdinas siratal mustaqim. Jangan ikut, dengar saja. Saya ulang balik. Ihdinas siratal mustaqim. Itu bacaan yang pertama. Bacaan yang kedua, ihdinas siratal mustaqim. Saya ulang balik bacaan yang kedua, ihdinas siratal mustaqim. Yang mana betul? Bacaan pertama ke bacaan kedua? Siapa yang kata yang pertama tadi, angkat tangan. Siapa kata yang kedua tadi, angkat tangan. Satu pun tidak, dua pun tidak. Jadi di mana dia ni? Okey. Bacaan yang kedua tadi itu harus saya. Ya. Okey. Okey, saya ulang balik. Bagaimana tengok kedudukan lidah kita tadi itu? Coba tengok yang pertama tadi. Kesian dia. Yang atas, yang bawah. Urusat kita angkat kita punya pangkal lidah. Itu dinamakan isti'la. Isti'la di dalam Al-Quran hurufnya ada 7. Termasuklah huruf shad itu tadi. Shad itu mesti diangkat pangkal lidah. Pangkal itu di mana? Di depan ke belakang? Pangkal di mana? Di depan ini, di belakang. Yang di belakang tu, angkat dia. Shad. Okey, kita bezakan dengan sini ya. As dengan as. Siapa boleh bezakan ini? InsyaAllah nanti dia baca tu nanti InsyaAllah betul lah ya. Okay, ini as, ini as. Okay, kalau as kita punya memek muka tu macam
macam senyum pun boleh. Kalau yang ini senyum, kalau senyum salah sudah ini tuan-tuan. Ya, kalau kamu sebut yang ini, boleh senyum-senyum lagi, salah lah itu. Nah, kalau yang ini kamu senyum-senyum, kalau yang ini tidak boleh senyum, serius, aus. Itu sih. Tuh aus tu nanti dikasih aus. Jangan aus, aus. Oke, tuan-tuan, tengok saya punya bibir bergerak kan tidak kan ni ya? Tengok sebut, tengok saya punya bibir. Dia sebut ada sebentar ini. Ada? Ada? Tidak ada. Nah, bibir kita steady saja begitu saja. Tetap ya. Boleh dengar. Okey, satu sin, so. Ini yang betul-betul tadi tu. Boleh saya kuasai ya? Okey, ataupun kita mau buat begini. Kita buat begini dulu ya. Baik, yang saya buat begini nih yang susah-susahnya dalam surah Al-Fatihah. Ini makhraj yang susah di dalam surah Al-Fatihah. Ya. Jadi yang senang-senang tu tak perlulah dibuat begini ya. Yang susah-susah saja. Tengok betul ya. Sa-sad. Walisasna. Minal musni. Ada yang sedang mengantuk kat sini. Musasan. Walisasa. Walisasa. Sasan. Walisasna. Minal musni. Musasan. Walisasan. Apa yang perlu tuan-tuan jaga? Bibir tu bibir tu jangan kasih gini. Kasih biasa saja dia. Kasih gini ya. Gitu ya. Sebut as. Untuk huruf sin as. Senyum as. So os. Serius. Os. Jadi kalau kau sebut kan tadi siratal ladzi boleh senyum lagi dia. Siratal ladzi salah lah itu. Boleh sebut tadi siratal ladzi siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Saya apa tak sampai. Oke, kita coba ni sebut sasat. Walisasna minal musni musasan coba tengok saya punya bibir. Itu namanya talaki. Talaki itu maksudnya talaki itu sebutan musyafaqah itu tengok bibir. Tengok. Kecuali bila saya sebut huruf waw ini, confirm lah saya punya mulut akan muncul. Selain daripada ini, tidak ada muncul pada bibir saya nanti. Ustaz, muncul. Muncul yang di sini nanti. Ya. Okey. Safan. Walisasna. Minal musni. Musasan. Walisasa. Boleh dapat? Boleh. InsyaAllah.
Oke, kalau boleh dapat tuh ihdinas siratal mustaqim. Coba ini. Oke, ini melibatkan tuan ya. Antara hidup dengan mati nih. Oke, kita betulkan dulu kesalahan yang pertama tadi itu pada huruf sa dulu. Oke, 1, 2 mula. Ihdinas siratal mustaqim. 1, 2 mula. Ihdinas siratal mustaqim. Panti bibir. Tengok kawan. Oke. 1, 2 mula. Ihdinas siratal mustaqim. Adalah tuh yang tak betul. Orang dapat 10 dia dapat dia dapat 5 lah kan begitu ya. Tak full dia dapat. Oke, seterusnya melakukan kesalahan pada lam dalam kalimat yang tadi itulah. Dengan membacanya dengan tebal, perlu dibaca dengan tipis pada kalimat huruf lam itu. Ihdinas siratal mustaqim. Ini agak payah sedikit ini. Harap-harap kamu tidak salah lagi. Ya? Jangan pula ihdinas siratal mustaqim ada le-le-nya. Kan setiap kali lam mati ada le-le ya. Aduh, mati. Ya, ihdinas siratal mustaqim. Ada salah? Jangan macam begitu, salah. Ihdinas siratal mustaqim. Okey, sama juga macam tadi itu. Huruf ta tu pada huruf ta tu jangan dibaca dengan tebal. Tadi tu ihdinas siratal mustaqim. Satu huruf lagi yaitu huruf qaf tidak ada ditulis dalam sini. Saya tambah kesalahan yang keempat. Jangan baca ihdinas siratal mustaqim. Tengok tuan-tuan lah. Kalau kita baca mustaqim, tengok tuan-tuan tulisannya akan jadi macam begini tuan-tuan ya. Saya semurid-murid pun pakai tuan saya. Merah tak jelas. Tapi boleh nampak Boleh nampak? Okey, kalau kita baca begini macam mana? Dari segi tulisan betul ke tak? Dari segi bacaan kita tidak nampak. Bila saya tulis balik di sini mustaqim, beginilah kamu baca tuan-tuan. Salah. Ini kalau betul-betul harap-harap lah. Saya nih kalau saya jadi makmum, saya tak terlalu dengar sama begini. Gitu. Tapi kalau abang saya ya, dia dengar betul-betul begini. Salah. Bisa. Kalau saya bilang, masih boleh diterima berarti. Enggak bilangnya salah ini. Terlalu teliti sangat. Saya kalau ihdinas siratal mustaqim tu naklah saya tengok sangat ni saya enggak betul saya tu husnuzon saja. Tapi kalau dia betul dia ya. Mustaqim pun salah. Mesti huruf Q lah, Q. Tahu huruf Q? Jangan guna huruf K. Jangan guna huruf K pada perkataan mustaqim itu. Mesti dibaca dengan huruf Q. QI. Jangan KI. Ya, mustaqim. Sebut 1, 2 mula. Mustaqim. Oke, dengar betul-betul ya. Dengar betul-betul bacaan saya ya. Yang mana betul ya? Ihdinas siratal mustaqim. Gitu. Yang kedua, ihdinas siratal mustaqim. Yang mana? Yang kedua. Nanti saya tukar-tukar juga ya. Kasih yang kedua aja betul. Ini tembak-tembak pun betul juga nanti. Oke, betul kan? Oke, mari kita baca sama-sama. Jangan kita lakukan kesalahan pada ayat yang ke-6 ini. 1, 2 mula. Ihdinas siratal mustaqim. Sekali lagi 1, 2 mula. Ihdinas siratal mustaqim. Oke, coba baca daripada ayat yang pertama. 1, 2 mula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Maliki Yaumiddin, saya mau tengok mulut. 1, 2, mula. Okey, sudah itu kalau begitu. Kita nak jawab saja. Baik, ada 10 minit lagi untuk ayat yang ke-7. Kita tengok ayat yang ke-7. Ini macam yang pertama tadi, ayat yang ke-6 tadi, perhatikan kepada huruf sad. Kita sudah selesaikan dengan huruf sad itu. Siratal ladzina an'amta. Ini kesalahan yang lazim pada ayat yang ke-7 adalah pada kalimat an'amta. An'amta. Satu huruf ain, satu huruf hamzah. Huruf alif tidak ada barisnya. Sampai kiamat pun huruf alif dia tidak akan ada baris. Jangan cakap, Ustaz, huruf alif berbaris ke? Tidak ada. Sampai kiamat huruf alif tidak ada barisnya. Ya, yang ada baris itu adalah huruf hamzah. Nah, sebab itu kalau huruf alif itu ada barisnya, mesti disokong dengan huruf hamzah. Sebab huruf alif tidak ada barisnya. Boleh paham ke tidak nih? Okey. Jangan tertukar huruf ain pergi dua-dua huruf ain. Contohnya an'amta. Itu an'amta. Dua-dua huruf ain. Nah, itu. Yang itu sahkah sembahyang tu kalau dia baca an'amta? Itu tak sah. Ataupun dua-dua huruf hamzah an'amta. Itu pun tak sah sembahyangnya. Ya, mesti ada perbezaan. Yang pertama an, yang kedua am. Satu an, satu am. Sudah dijelaskan kan huruf ain macam mana? Gini, an. Jadi kalau mati jadi amta, an'amta. Okey, ada 10 minit lagi. Okey, ada 3 minit lagi. Ayat yang ke-7. Okey, ulang balik. Siratal ladzi, huruf dzal lagi satu. Coba tengok huruf dzal. Yang pertama tadi. Baik. Mana huruf dzal di sini? Mana boleh dapat? Ini. Ni. Dzal syaratnya dengan tepat wajib keluar hujung lidah, celah-celah antara gigi atas dengan gigi bawah. Siapa dah nak gigi, sallallahu alaihi wasallam. Okey? Kalau tak ada gigi, susah sikit lah. Macam mana mau dikis keluar? Mau keluar ke mana? Ya, selagi ada gigi ni belajar. Jangan hilang gigi baru mau belajar. Susah sebenarnya mau sebut betul ini. Coba sebut Kalau jangan main-main Kalau mau jelas lagi, matikan dia, ambil huruf hamzah di depan, kasih baris dia baris atas, matikan huruf zal. Siratal ladzi. Siapa baca siratal ladzi? Betul tak? Sah ke sembahyangnya? Tidak sah sebab bisa bertukar. Ya, makhraj kena hati-hati. Panjang pendek masih boleh consider lagi. Ya, kalau makhraj bertukar totally. Okey, kalau kereta tu kalau accident totally loss. Ya, tak boleh dibaiki lagi. Okey, boleh faham? Apa yang tak boleh dibaiki? Kalau sudah rosak tu dia punya doa, bacaan tu rosaklah. Fatihah kita rosak. Okey, jadi kena hati-hati ni huruf zal. Ni tengok gambar ni, keluarkan hujung lidah. Kalau tidak keluar hujung lidah, dia akan bertukar kepada huruf macam ini juga dia. Ni tak terkeluar dia punya lidah. Jadi bertukar ke huruf zai. Salah lah. Ya. Okey. Siratal ladzina. Coba ulang balik. Siratal ladzina. Okey, yang pertama tu huruf hamzah an. Yang kedua am. Jadi kalau kita sambung an'am.
an'amta alaihim ghairil Goli pun kadang-kadang salah juga nih. Tapi kita ada 3 menit lagi nih untuk kita selesaikan ya. Nanti berapa menit kita? Oke. Tapi masalahnya saya yang ada program lepas nih. 9:30 saya kena keluar. Oke. Gho, coba sebut gho. Baik, gho ini adalah salah satu daripada huruf isti'la. Apa maksud isti'la yang saya sebut tadi itu? Apa maksud isti'la tadi itu yang saya sebut tadi itu? Isti'la itu maksudnya pangkal lidah kita tuh mesti diangkat. Tidak boleh kita sebut huruf gha itu dalam keadaan senyum-senyum. Mesti serius. Sebab apa? Kita mau angkat itu kan, takkan kita mau sebut angkat. Macam mana ya? Coba tengok tengok tuan-tuan huruf gha. Mana huruf gha sini? Mana sebut huruf gha sini? Dah ada? Sudah dah? Ini gambar atas ni. Sebab huruf gha ni dia ada huruf kerongkong yang paling atas. Coba sebut dia bukan kol-kola ya. Nanti ada yang kasih magedubi. Dia bukan huruf kol-kola. Okey. Ghairil ini salah satu. Okey, sebelum kita berakhir huruf dot ini yang paling susah sikit. Huruf dot ini. Tadi yang huruf sin dengan sod itu mengelirukan. Kalau huruf dot ini pula menyusahkan. Susah. Baik, saya mau tanya nih yang last nih. Yang ini memang dapat 10 ringgit nih. Di mana makhraj huruf dot? Tengok lagi ya, ujung lidah. Langit-langit, sudah salah. Makhraj huruf dot di mana? Iya, tepi lidah. Tepi lidah. Tepi lidah mana? Kiri ke kanan? Okey, tepi lidah ni terpulang kepada kita. Sama ada mau kiri kan, mau kanan kan. Kalau saya sebelah kiri. Tapi kalau Nabi dia boleh kiri ataupun boleh kanan. Itu Nabi. Kalau kita ni salah satu. Ada yang kanan, ada yang kiri. Kalau saya sebelah kiri lah. Kalau kanan saya tak pandai. Tapi lidah kita tuh yang kiri tuh kita mesti tekan pada gigi garaham. Gigi garaham di mana? Di depan kan? Tepi kan? Bukan belakang. Mana ada gigi kita di belakang? Tidak ada. Adakah giginya di belakang? Tidak ada. Ada kiri kanan. Yang di tepi kiri kanan itu gigi garaham tuh yang besar tuh. Yang depan tuh gigi kacim. Belakang tidak ada. Macam mana dia mau menggigit tuh kalau di belakang? Okey. Gigi garaham tuh kita tekan dengan tepi lidah tuh. Sama ada ke kiri ataupun ke kanan. Walau dia lah singkat muka tu. Jelek sikit tak apalah. Di sini pun susah sudah ni. Okey. Dhabat walidhatna minal mudhi mudhabat walidhatna. Kalau orang belum belajar tak? Ya, dah lah yang jelek dah, yang penting tepat kita sebut-sebutan ni.
Ini antara huruf yang susah sedikit lah. Yang ini kena ambil masa sedikit. Tapi oleh kerana masa kita sudah cukup terhad, saya sampaikan saja yang mana boleh. Baik, coba pergi masuk kepada ayat yang ke-7 tadi. Dan yang terakhir sekali, pada perkataan zalin itu adalah hukum mad lazim. Mad lazim kalimi. Lazim ni maksudnya tidak ada percanggahan ulama-ulama qura yang bercanggah pasal ini. Semua sebut mesti dibaca dengan 6 harakat. 6 harakat, bukan harakat, harakat. Saya kira ini no. 6. Lebih dapat kurang jangan. Tapi sebenarnya di dalam Al-Quran yang paling tinggi adalah 6. Jangan kau pergi sampai 10. Kecuali kalau azan. Azan di luar daripada Al-Quran sampai kau tidak ada nafas pun boleh. Kau hantamlah sampai 12 harakat. Tetapi dalam Al-Quran yang paling tinggi adalah 6 harakat. Salah satunya di dalam surah Al-Fatihah ini. Wajib 6 harakat. Dan pastikan lidah kita pada waktu itu, walau sebelum itu tekan sampai 6, baru kasih masuk sabtu itu. Kira 1, 2 mula. Kira, tidak kira, tidak sempurna. Dia berdasarkan kepada tempo bacaan kita. Kalau bacaan kita laju, lajulah kita kira begini. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cukup sudah. Ya. Kalau kita baca Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu confirm tak sampai 6. Itu rosaklah kita punya sembahyang. Tidaklah sampai batal, cuma dia tidak sempurna. Macam orang tidak ada dia punya telinga sebelah, ataupun tidak ada matanya sebelah. Macam saya ni bengkak saja pun lebih baik. Itu pun nampak macam cacat je. Maksudnya macam lain matanya sebelahnya. Nah itu pun cacat sudah. Itu pun kita malu-malu sudah buat cacat. Jadi kalau kita baca di hadapan Allah, janganlah kasih cacat, malulah kita. Kalau kita ni tidak ada sifat malu ni, susah sikit ni. Ya, kata Nabi, siapa yang tidak ada sifat malunya, buatlah apa saja. Ya, jadi sudah lebih 8 minit sudah. Saya punya perut pun 9,5. Jadi mau makan lagi ni. Baru pun haus sudah ini, kering-kering sudah. Ya, jadi teman-teman, sebelum kita tutup ini, ya, ayat itu. Oke, macam begini. Dalam pandangan ulama kita ni, yang ulama Quran ni, ada yang keras. Dia kata tak boleh, tidak boleh dia bilang. Sebab ayat itu mesti diulang 7 kali. Sebab kalau sudah berhenti di situ, dia diulang sampai 8 kali. Wajib dikasih sempurnakan dia. So, kalau saya ambil itu. Tapi kalau ada orang dia berhenti di sini, dia kata tak boleh. Tapi di kalangan ulama lain kata boleh. Sebab dia tidak menjejaskan maksud itu. Kecuali kalau kita berhenti di tempat yang tidak tiba-tiba Siratal ladzina an'amta gitu. Tak sempurna dia punya maksud. Kalau dia berhenti Siratal ladzina an'amta 'alaihim, dia berhenti sebab apa? Nafasnya pendek. Kalau dia teruskan juga rosak bacaannya. Itu boleh, tidak ada masalah. Tapi kalau nafasnya itu nafas kuda panjang, satu Fatihah pun dia boleh baca sampai 1 nafas, itu terpulang pada dia.
tidak ada hukum mengatakan berhenti itu haram, tidak ada. Tapi afdalnya kalau kita mulakan dengan bismillah, kita akan selesaikan dia. Kalau kita mulakan dengan alhamdulillah, sebab dia kata kalau mazhab yang lain itu dia bismillah itu tidak dikira satu, dia akan mulakan dengan alhamdulillah. Tapi di Indonesia kita pakai yang itu. Nah, sebab itu kalau di Arab Saudi itu bacaan bismillahnya itu dia baca secara sir saja. Sir. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kalau itu dia akan berhenti di situ. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil. Tapi kalau berhenti, dengar contohnya. Oke, ini peringatan penting ya. Peringatan penting. Ini sangat penting. Kalau saya tidak sampaikan ini, saya salah nanti ya. Kalau kita berhenti pada perkataan alaihim, pastikan berhenti, betul-betul berhenti. Maksudnya kita wakafkan. Syarat wakaf ini, kita perlu ambil nafas baru untuk sambung bacaan. Dipaham? Kalau kita rasa bacaan nafas kita tuh panjang, kita berhenti di sini, tidak perlu lah, sebab akan melibatkan hukum lain yang dinamakan sebagai sakta. Sakta ini kira tertolak bacaan. Paham kan? Kalau berhentilah. Kalau mau sambung-sambunglah. Macam punya begitulah. Ya, kalau mau berhenti, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Berhenti situ, tarik nafas baru. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu. Yang tidak bolehnya tuh bila kita sambung macam begini. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil nafas yang sama itu tidak dibenarkan. Tidak dibenarkan. Jadi kalau kita berhenti, maksudnya kita wakafkan betul-betul. Syarat untuk wakaf ialah perlu wajib ambil nafas baru untuk teruskan bacaan seterusnya. Betul? Ada soalan lagi? Kalau tidak ada, kita baca daripada ayat 1 hingga ayat 7, kemudian kita tutup. Oke, boleh ya? 1, 2, baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jadi dengan masa yang ada, saya rasa cukup sampai di sini dulu. Kita tangguhkan kita punya majlis seremoni dengan tasbih kafara dengan surah As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya serahkan kepada pengurus majlis. Majlis mengaturkan sedikit penghargaan dan terima kasih kepada Ustaz Sufyan bin Azhar